الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد. Pertama tuan-tuan, marilah kita sama-sama memanjatkan semua pada malam ini seperti yang kita rancang dalam jadual kuliah kita pada hari Khamis. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengizinkan untuk kita bertemu pada malam ini. Kerana pada Khamis yang lepas, kita terpaksa menangguhkan sebentar kuliah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, besok, lusa, sehinggalah kepada hari Ahad, kita keseluruhannya bercuti kuliah kerana memberikan laluan kepada program perkampungan sunnah kali yang ketujuh yang akan berlangsung di Masjid Alwi bermula esok pagi. Jadi tuan-tuan yang berkelapangan, yang ada masa, boleh jemput. Esok insya-Allah dalam jadual saya difahamkan ada kuliah subuh perdana oleh Al-Fadil Ustaz Hussein Yi yang akan memulakan kuliah subuh. Dan selepas itu ada disediakan sarapan pagi. Daripada kuliah tu tuan-tuan boleh terus menikmati sarapan pagi yang sebahagiannya duit-duit itu adalah daripada sumbangan tuan-tuan. Alhamdulillah, keseluruhan kos perbelanjaan untuk menaja 3 hari itu mencecah belasan ribu ringgit. Sebahagiannya tuan-tuan sumbang, alhamdulillah. Dan besok kita akan menunaikan amanah daripada tuan-tuan untuk memberi makan kepada para penuntut ilmu, insya-Allah. Itu sedikit intro pada malam ini. Kita akan sambung membaca tajuk kita di sini berhubung dengan Al-Jannah wan-Nar, syurga dan neraka, berdasarkan kepada tulisan karya Dr. Umar Sulaiman Al-Ashqar, seorang ulama daripada Jordan. Sefaham saya, beliau berasal daripada Palestin, tetapi beliau mengajar di bumi Jordan. Jadi beliau ada menulis tentang buku yang berkaitan dengan akidah, dan kita ambil di bawah tajuk beriman kepada hari akhirat, iaitu syurga dan neraka. Dan saya mungkin juga nak mengambil sedikit masa di hujung kelas nanti. Kita akan habiskan tajuk kita ni sedikit. Saya nak ambil kesempatan di hujung kelas, sebelum kita tangguh kelas, untuk saya menjawab satu video yang dia quote ceramah saya di Masjid Rahmaniyah Kuala Perlis. Tentang isu apa? Isu saya respon kepada satu video. Cerita dia macam ni. Saya cerita sikitlah. Tapi saya akan jawab di hujung. Kalau saya jawab awal mungkin tuan-tuan balik. Saya jawab hujung. Saya nak jawab kerana beliau quote ceramah saya. Jadi saya tanggungjawab untuk jawablah.
Tuan-tuan, kisahnya bermula apabila ada satu video. Ini video yang pertama. Ada seorang wanita yang kononnya difahamkan dia ustazah yang berada di Mekah. Saya tak pasti sama ada umrah ataupun haji, tapi video itu dirakamkan di dalam kawasan tawaf, dalam kawasan Masjidil Haram, di dataran tawaf tu. Sebab latar belakang kepada video itu adalah Baitullah, Kaabah. Apa yang disebut oleh ustazah itu, dia mempromosi, menjual satu produk keluaran, mungkin syarikat dia, saya tak pasti, tentang satu produk IQ, ayat cerdik. Saya tengok ayat tu, saya ada kod dia punya kelebihan, mungkin tuan-tuan nak cari ayat tu, saya baca sikit kelebihan ayat tu. Ayat cerdik ni, sekejap lagi kita jawab, tapi kita nak bagi dia punya cerita dulu. Okey, ayat tu untuk apa? Untuk ibu bapa yang nakkan anak dia cemerlang, cerdik lah, cantik lah tuan-tuan. Sebab apa? Siang tadi apa? SPM. Ha, mungkin yang tak cemerlang tu tak minum ayak ni lah. Saya belum jawab lagi ni. Saya bagi intro. Saya akan jawab hujung. Saya bagi intro. Bila intro ni tuan-tuan tertunggu-tunggu, betul tak? Saya akan jawab. Yang kedua dia kata, dah banyak macam try. Anak yang susah hafal, anak yang lambat dalam pelajaran, anak yang banyak ketinggalan, nak anak yang cekap, nak anak yang kuat, nak anak yang stabil emosi, nak membekalkan tenaga mengatasi masalah malas. Balok mau bagi makan ayak ni, dia nanti cerdik, dia nanti rajin. Ha. Kita duk teruk ceramah, duk teruk cikgu-cikgu kaunseling, motivasi, program pembinaan jati diri apa semua, boh segelah. Ha. Saya akan jawab. Dia kata, mengatasi masalah malas yang kritikal, bukan malas sikit-sikit. Malas yang kritikal dalam bahasa baru, balok liat. Nampak? Baik. Lepas tu dia kata lagi, tak habis lagi. Ubat ini menajamkan sistem saraf minda, menggalakkan mereka berfikir, mengatasi masalah hyperaktif. Hyperaktif tak apa dia? Boy. Maknanya anak-anak yang duk boy, bancuhkan bagi minum segelas, dia duk sengap. Saya belum jawab lagi ni. Saya bagi intro. Sekejap lagi baru saya nak jawab. Saya bagi intro. Okey, cukup. Hadirin mukminin, respon saya itu merujuk kepada apa? Kepada video yang ditularkan. Dia kempen produk dia, dia jual barang dia dalam Masjidil Haram, berlatar belakangkan Kaabah dengan promosi dan iklan. Tuan-tuan, apa tujuan benda ni dibuat?
Sedangkan di sana ada hadis yang melarang sebarang bentuk urusan jual beli. Kita baca dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi. Nabi kata, "Idza ra'aytumur rajulu yabi'u aw yubta'." Itu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi. Kalau siapa-siapa baca Riyadhus Salihin, tuan-tuan baca Riyadhus Salihin. Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Nama kitab tu Riyadhus Salihin min kalam Sayyidil Mursalin. Ditulis oleh Yahya bin Sharaf. Siapa dia Yahya bin Sharaf? An-Nawawi rahimahullah. Dia tulis kitab tu. Dalam kitab Riyadhus Salihin tu, saya buat contoh pasal kitab ni memang dibaca oleh orang Melayu. Kitab ni yang sangat masyhur. Ada satu bab dalam Riyadhus Salihin, bab larangan berjual beli di dalam masjid. Dan kalau kita baca juga dalam Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Ini semua kitab-kitab hadis. Satu lagi kitab Bulughul Maram min Adillatil Ahkam oleh Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Dalam tu juga ada hadis bincang tentang hukum jual beli dalam masjid. Ini bukan masjid kampung kita. Masjidil Haram. Jual produk nak bagi cerdik. Kononnya baca-baca, makan cerdik. Kita respon pada benda tu. Kita kata tidak ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat mencerdikkan orang atau menjadikan orang daripada jahat menjadi baik, daripada kafir menjadi Islam, daripada jahat menjadi baik, daripada bodoh menjadi pandai dengan minum air campi. Itu konteks perbincangan. Itu konteks apa dia? Itu konteks apa kan? Itu konteks yang kita bercakap. Sebab tak ada. Jadi saya jawablah dulu sebelum kita baca. Dah alang-alang saya jawab dulu. Saya baru kita baca. Saya niat daripada rumah dulu sebab saya tak nak hilangkan fokus tuan-tuan. Tuan-tuan semua dah faham. Pasal itu produk-produk ni tak laku kalau dengan kita. Kita punya hujah tak payah panjang-panjang, tak payah buka kitab hadis. Tak payah buka kitab hadis, tak payah buka Quran. Kita nak tanya, yang orang bukan Islam itu cerdik, pandai, hebat dan sebagainya, yang apa dia langgar? Kismis apa dia pepak? Kita orang Melayu tuan-tuan, bukan takat ayam saja dia jampi. Milo dia jampi, Holik dia jampi, Nescafe dia jampi, apa lagi? Ni Vico dia jampi. Saya tak mau sebutlah, ada juga. Patut dia angin sangat dia pun jual produk. Saya tak kata. Saya sebut umum. Tuan-tuan yang gelak lebih. Lepas ni percaya tak? Rempah kari cap o babah ala gapah apa semua tu, semua nanti jampi. Semua nanti akan jual agama. Tuan-tuan, ayak ni, saya nak kata ayak ni. Ayak ni berapa duit? Ayak ni kalau tuan-tuan tahu, dia tak sampai pun RM1. Tak sampai pun RM1. Tiba-tiba bila kita baca, ayat Al-Quran, dia jadi RM30. Ada satu orang, dia jual macam nak Milo jugalah. Dia nak jual macam nak Milo jugalah, kan? Tapi harga lebih mahal daripada Milo. Pasal apa? Minum Milo, anda jadi sihat dan kuat. Minum ayak dia bukan takat kuat. Jadi cerdik, hafal pandai, jadi baik, kan? Adakah? Pernahkah Nabi sallallahu alaihi wasallam buat kerja ni? Soalannya. Okay, fine.
Tuan-tuan semua hok ni mengaji lama dengan saya. Tuan-tuan boleh sahkan kata-kata saya. Ni yang duduk depan saya ni bukan mengaji seribu ni, mengaji lama. Tuan-tuan boleh sahkan. Kita ajak tak? Kita habak tak? Kita bagi tahu tak? Kata Nabi jampi untuk sakit. Kita habak atau tidak? Kita ajak atau tidak? Yang Nabi SAW bila sakit, dia akan jampi, dia akan baca. Kalau tuan-tuan pernah dengar dan ingat, bukan sekali dua. Kita ajar tentang isu ruqyah. Sebahagian tuan-tuan pun tahu. Hadis Abu Sa'id Al-Khudri, riwayat Muslim. Satu orang dipatut ulang. Abu Sa'id baca apa? Baca apa? Fatihah. Tutah. Dia kata, tak jumpa, tak tahu, jangan duk buat tahu. Hang tak baca lagi, orang tahu dah. Kita habang Abu Sa'id baca riwayat Muslim. Doa Nabi, Allahumma Rabban Nas, Adhibil Ba'sa. Itu apa dia? Itu jampi. Tapi apa yang Nabi jampi? Abu Sa'id jampi apa? Abu Sa'id jampi kih apa? Patuk ulang. Yang mari dekat Nabi jampi demam. Demam panas. Nabi jampi. Yang Nabi jampi ni sakit fizikal. Demam panas. Kena patuk ulang. Nabi sendiri demam panas. Celuk ayak. Demah. Soalan kita, ada tak Nabi jampi bagi orang jadi baik? Ada tak Nabi jampi bagi orang jadi cerdik? Ambil melawan Abu Jahal ni. Tuan-tuan, telaga apa? Telaga apa yang ada di Mekah? Zam-zam. Orang Mekah, Abu Jahal, Abu Lahab pun minum zam-zam. Langgah daripada kecil. Tuan-tuan baru minum sehari dua ni. Abu Jahal minum daripada kecil lagi. Tak ada dalam riwayat Nabi pak menakan dia Abu Talib. Bismillah. Kan? Ya ammi, wahai bapa saudaraku, minum. Abu Talib pun minum. Lepas-lepas minum, asyhadu an la ilaha illallah. Ada atau tidak? Tak ada. Berapa ramai yang lawan Nabi, tentang Nabi. Nabi tak jampi. Huh. Muak. Ya Rasulullah, Ya Rasulullah. Akhirnya tuan-tuan, apa yang jadi? Dia kata, ini memalukan ulama. Ini nak memburukkan ulama. Kita kata pada yang buat kerja ni. Yang tak buat kerja ni, tak payah duduk melompat. Melainkan yang melompat, bila kita tengok, ada produk. Saya nak jawab dulu. Pasal saya nak jawab ni based on fakta. Saya kita baca. So, kalau betul ada, pergi jampi timah tasuh. Tuan-tuan mandi yang apa? Empangan siam. Pergi jampi bakun. Di KL ada Kelang Gate. Ada empangan kan? Kelang Gate. Pergi jampi Kelang Gate. Penjara, pusat serenti semua, kita bekalkan ayak yang mereka duk jual tu. Hantar 3-4 kotak pi Palestin. Suruh jamu geng Israel. Jamu-jamu Israel semua. Esok siapkan bungkus, naik bas, keluar Palestin, tinggal. Ambil. Kami dah bertobat lepas minum ayak mbah. Pulih-pulih yang tahan budak-budak yang apa? Mak rempik tu. Mak rempik kan? Naik motor mak rempik tu. Tahan bagi minum seorang segelas. Balik tuntun motor. Mak dia kata, awak bang cik yang tuntun motor. Tak tahu pulih tu bagi minum ayam apa. Cik minum, minum. Cik jadi baik. Ramai orang main kat kita. Dia kata suami dia tak dengar kata. Anak dia tak dengar kata. Bukan kata suami, bukan kata bini. Dia kata kena-kena suami lah banyak main. Kita kata bukan kata suami, puan dia tak dengar kata. Kadang-kadang hak kita sendiri pun tak dengar kata. Anak kita sendiri pun tak dengar. Kalau semua orang dengan jampi boleh jadi baik, tak ada lah dakwah dan perjuangan agama.
tutup habis sekolah-sekolah. Pasal itu kita kata, ni ayat RM1, lepas tu pergi baca jadi RM30. Kalau nak ambil untung pun, tak kalau RM2, RM3, beda botol ke apa, ke servis ke apa, buh sampai RM35. Upah apa kita tanya? Ayat model RM2, RM35, upah apa? Upah apa RM35? Upah baca, nampak? Upah baca. Sebab itu kita kata dalam hadis Nabi SAW sebut, yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad Al-Tirmizi, Nabi kata, bacalah Al-Quran, mintalah kepada Allah pahala, kerana akan datang umat selepas daripada kamu, kaum yang membaca Al-Quran dan meminta upah daripada manusia. Dia baca, tuan-tuan, kita kalau nak jual ayam payah, kita bubuh sikit yang ada kaitan dengan Quran laku. Itu tajuk kita. Tajuk kita eksploitasi. Menggunakan kesempatan ayat-ayat Quran. Kita pun kata ayat Quran tu syifa. Tengok dalam video-video kita. Kita ada rakaman yang tunjuk kata kita sebut ayat Al-Quran sebagai syifa. Kita pun ajak minum zam-zam. Ada siapa-siapa yang sakit boleh minum, tiup. Ada dalam hadis Nabi seakan-akan ludah. Itu semua kita baca. Tapi yang mana yang kita tentang? Yang kita tentang orang yang ambil upah dan kesenangan di atas jual ayat tu. Tuan-tuan nampak tak? Sebab itu dia melarat. Dia bukan takat jampi ayat. Lepas ni ada 3 kedai roti canai. Nak bersaing lagu mana? Dia kata roti canai jangan habis. Makan roti canai tu apa? Roti canai tu, dia beling roti canai ni. Roti canai saya ni, tepung, tepung masa duk uli tu, kita baca 30 juzuk. Dia akan pick kat tu. Kawan tu takkan nak kalah. Dia akan kata apa? Dia kata, saya pula bukan takat 30 juzuk. Boh pula selawat. Baca pula hadis Bukhari Muslim masa duk uli tu. Ni masa duk kibak ni pula ni, tak habis-habis lagi ni istighfar. Tu dia tuan-tuan. Itulah yang keluar mai. Segala produk sabun ada 30 juzuk. Sabun 30 juzuk. Minyak masak 30 juzuk. Minyak rambut 30 juzuk. Lembu 30. Lembu. Ada kan lembu 30 juzuk. Lembu tu daging dia mahal. Pasal apa? Pasal masa duk belah tu, duk mempedeng. Ada. Depa pasang Quran 30 juzuk bagi lembu dengar. Quran turun kat hang bukan kat lembu. Jadi bila lembu tu dengar Quran, daging dia pun, daging dia adalah daging 30 juzuk. Kalau di berkit, daging biasa 38, daging 30 juzuk takkan 38, 72. Makcik ni beli bukan pasal daging, pasal 30 juzuk. Nampak? Pasal tu kita jawab. Kita tak ada kepentingan apa. Pasal kita tak jual, tak ada produk. Tentang kita tak ada produk. Hadirin mukminin. Sebab itu, kita tidak akan jumpa dalam mana-mana riwayat. Saya ulang sekali lagi. Kita tidak akan jumpa dalam mana-mana riwayat Nabi menjampi kurma, Nabi menjampi kismih, Nabi menjampi air untuk menjadikan sahabat cerdik, untuk menjadikan orang dengar cakap, menjadikan anak baik atau menjadikan orang mendapat hidayah. Nabi tidak pernah menjampi orang kafir Quraisy agar beriman. Nabi tidak pernah menjampi ayah saudaranya untuk menerima hidayah. Kerana itu semua tidak ada di dalam agama. Pasal itu tuan-tuan jangan duk pergi kat ustaz-ustaz, tolonglah baca apa-apa, bagi anak saya dengar kata. Tak boleh. Ustaz tu dulu pun tak dengar cakap. Tak boleh. Dia bukan, dia dengan tarbiyah, dengan dakwah, dengan islah, dengan menuntut ilmu. Saya bawa satu contoh. Kod-kod lah. Dia berkata tu, tak jumpa tu, tak jumpa, tak jumpa. Apa dia tak jumpa? Nabi doa bagi Ibnu Abbas pandai. Oh. Kan? Tak jumpa ke? Kita jumpa. Nabi doa Ibnu Abbas bagi pandai. Kita jawab siap-siap lah, kut dia buat pula siri kedua. Kalau dia buat siri kedua, kita tak mahu layan, tak lah kerja lain banyak. Nabi doa lah ke Ibnu Abbas bagi pandai. Doa? Betul?
Apa dia doa dia? Allahumma faqqihhu fid din wa'allimhu ta'wil. Nabi doa, ya Allah, kau bagilah dia faham agama faqih, dan kau bagilah dia faham Al-Quran. Lepas tu Ibn Abbas buat apa? Ni doa siapa dia ni? Doa Nabi. Ibn Abbas pun lena lah di rumah. Dia tahan Ibn Abbas pun siapa lena. Nabi doa kat aku. Tuan-tuan tengok apa kata Az-Zahabi. Tengok apa kata Az-Zahabi. Az-Zahabi kata apa? Pasal itu kita tak mau budaya jenis malas, budaya bergantung kepada yang jampi, budaya bergantung kepada makanan-makanan ajaib. Minum sebelum paisa pepok kismis sampai sengkok, minum air. Bukan setakat tu saja, ada lagi sakan. Sebahagian pihak jampi pensel, jampi raba. Ada jampi pembaris bawa ni. Lepas tu tok guru yang jampi tu besar pula, tok bomo tu lah. Ni jangan langkah. Lepas tu jangan duk share, jangan duk kongsi. Dia pun tak baca dah pasal apa? Pen jampi. Kakak kereta kalau boleh jampi semua. Hadirin mukminin, tengok. Ibnu Abbas dia tidak semata-mata cerdik alim bergantung kepada doa Nabi. Ini prinsip yang Nabi didik. Dia hidup dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengambil ilmu langsung daripada Nabi 30 bulan. Dia mengaji dengan Nabi 30 bulan. Berapa tahun? 30 bulan. 2 tahun 6 bulan. Selepas daripada itu, ketika baginda wafat, dia mengaji dengan Nabi 30 bulan. Bukan setakat dia dak pula lepas-lepas jampi, lepas-lepas bin wayak tu dia duduk sengap di rumah Ibnu Abbas. Tak apa hampa pi. Hampa yang Nabi tak doa hampa pi. Aku tak ya. Dia ambil ilmu daripada Nabi selama 30 bulan. Ketika Nabi wafat umurnya 13 tahun. Selepas itu dia mengaji pula dengan siapa? Dia mengaji hadis dengan Umar ibn Khattab, dengan Sayyidina Ali, dengan Muaz, dengan ayah dia Al-Abbas, dengan Abdul Rahman bin Auf, dan ramai lagi daripada kalangan sahabat, hingga dia menjadi alim. Kata kuncinya, dia mengaji. Itu yang disebut oleh Az-Zahabi. Nampak tuan-tuan hadirin mukminin, apa yang kita nak bagi tahu. Tuan-tuan sakit lutut, baca Allahumma rabban nas boleh. Bismillahi arkika, sakit lutut boleh. Tak ada masalah. Tapi kalau tuan-tuan tak boleh nak hafal. Tak boleh nak hafal, ada benda nak boleh bagi hafal? Tak ada. Melainkan tuan-tuan kena usaha. Doa yang nak bagi kuat hafal tu pun tak hafal. Ada doa nak bagi kuat hafal, dia dah baca hok ni, nak bagi kuat hafal. Doa tu pun tak hafal. Okey. Yang kita takut ni pasal apa? Yang kita takut ni pasal apa? Ni akan muncul yang tajuk kita tu, tajuk ni. Tengok. Satu lagi ayat, saya tak mau sebut, sebab sensitif. Jadi cerita mahkamah pula, tapi saya nak sebut khasiat dia. Tadi ayat tu satu, ni ayat dua. Ayat nombor dua. Menguatkan daya ingatan. Mengubati penyakit lupa. Mencerdikkan minda. Memutuskan balgham. Saya tak tahu balgham dia. Membersihkan hati terang. Mencerahkan mata. Oh, sakan. Ingat kuat, tak lupa. Kan? Ha. Jadi tu imam tu, kita beli buang 3-4 kotak bagi. Kan? Watin berulang lah ni, minum banyak ni, langgah pergi habis. Habis hebat kami beli lain. Okey, nampak? Dia punya aturan dia. Ada aturan dia. Makan 7 hingga 11 biji setiap hari. Oh, lagu ubat hospital. Kanak-kanak 5 hingga 7. Pasal apa orang tua-tua banyak? Orang tua-tua kena makan 7 hingga 11. Budak-budak hingga 5 hingga 7. Mungkin pasal orang tua-tua ni dah kerah kot dah. Kan? Jadi bila makan lagi banyak, lagi cepat habis kotak, lagi cepat kena beli. Akal kot tu ya, tak ada bohong. Kan? Okey. Pantang larang. Kadang ada makan tapi langgar pantang larang. Pantang larang dia apa? Dengar. Nak, kalau nak cerdik, nak ingat bagi hafal, bagi elok. Pantang larang dia selain daripada pepok banyak-banyak, minum air bagi banyak. Jangan makan kepala ikan.
Jangan makan apple masam. Jangan makan anggota dalam, organ dalam. Siapa dia nak makan kepala ikan tu? Kepala tekong tu? Nampak? Tuan-tuan pergi tanya. Pergi tanya lah orang yang mengaji cerdik-cerdik, yang pandai-pandai, yang hafal kuat. Apa ayat mereka minum? Hadirin mukminin, ha? Nampak? Demikian juga kita bimbang apabila sebahagian orang dia buat produk, dia namakan makanan sunnah. Ini juga kita nak tegur. Ini juga yang kita tegur, isu yang isu makanan yang disandarkan kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contoh tengok. Ingredient dia. Ingredient dia. Di dalam minuman kami, semua minuman tu nama dia minuman sunnah. Nama betul saya tak boleh abang kerana sensitif. Tapi tuan-tuan tengok, pasal apa nama dia minuman sunnah? Kerana pertama, dalam tu dia buh madu. Yang kedua, dia campur korma. Yang ketiga, dia campur barli. Yang keempat, dia campur badam. Dalam satu cawan, dia gue, minuman sunnah. Kita pun beli rentah 300-400. Pasal apa kita beli? Bukan pasal barli, bukan pasal badam, pasal Nabi. Saya nak tanya lah Tok Imam. Tok Imam pun bukan calang-calang orang alim, mengaji seperti Yaman tu. Bukan mengaji kat kampung kita ni. Bila yang Nabi minum lagu ni? Bila yang Nabi tomeh campur ni, kita panggil apa ni? Yang kucai gay lagu ni. Salah satu benda yang paling besar orang kita ni duk kena tipu apa dia? Bila dia kata minuman sunnah, lepas tu dia habang ingredient campur. Yang tu Abu Jahal mungkin. Nabi minum madu, tapi madu saja. Nabi makan tak kurma? Makan kurma. Nabi tak blend lagu hang buat tau. Dia bubuh madu, dia bubuh barley, dia bubuh badam, dia go. Minuman Nabi. Nabi minum madu, tapi madu? Madu, pure madu. Nabi tak ajak bancuh-bancuh dulu ni. Dan tuan-tuan, kalau katalah, pasal tu sahabat jujur. Sahabat tak ambil kesempatan. Sahabat pun kadang-kadang mereka sebahagian yang boleh peluang nak buat duit. Mereka sahabat. Mereka boleh jual minuman Nabi. Tapi mereka tak jual. Tak ada siapa jual minuman sunnah. Tak ada. Dan Abu Sa'id lepas dia rawat, lega orang tu, lega tuan tu, dia tak jual ayam jampi. Dia tak jual. Sebab itu cari makan dengan jual ayam jampi ni bukan amalan Nabi dan para sahabat. Kita jumpa hadis Abu Sa'id satu tu ya. Lepas tu Abu Sa'id duduk mana? Dia pinuh jampi orang. Tak ada riwayat tu. Hadirin mukminin, berhati-hati. Itu yang kita nak jawab. Lain kali faham teks dan konteks, tajuk apa. Sebab itu kadang-kadang tuan-tuan, bila kita tak bercakap, orang tak tahu kita bodoh. Dan bila kita tak bercakap, orang tak tahu kita tak tahu. Kan? Kadang-kadang kita mai lewat orang bincang tajuk lain, kita pun bersabuk. Orang bincang tajuk lain, kita main-main, kita bersabuk. Kita orang tengok atas bawah. Awak kawan ni. Nampak hadirin mukminin, mudah-mudahan Allah Ta'ala melindungi kita daripada orang yang menjual ayat-ayat Allah dengan harga yang murah, menggunakan agama untuk membuat duit semata-mata. Hadirin mukminin. Baik. Kita sambung tajuk kita berhubung dengan apakah itu yang dikatakan dengan nikmat syurga. Kita ambil sikit masa, mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan rahmatnya kepada kita. Okey, baik. Hadirin mukminin, pertama, syurga yang Allah janjikan untuk kita tidak akan kita masuk hanya semata-mata kerana amal kita. Tetapi kita akan masuk ke dalam syurga adalah kerana rahmat daripada Allah. Itu kaedah yang pertama. Tuan-tuan note, nombor satu. Nombor satu, kita tidak akan masuk ke dalam syurga disebabkan oleh amal kita. Tetapi disebabkan oleh rahmat daripada Allah. Dalilnya Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam riwayat Bukhari Muslim. Nabi kata lan yudkhila ahadan 'amaluhu al-jannah, tidak akan masuk ke dalam syurga
seseorang itu kerana amalannya. Qalu, lalu para sahabat bertanya, wala anta ya Rasulullah, adakah engkau juga tidak masuk ke dalam syurga disebabkan oleh amalan kau? Nabi kata kita masuk syurga ni bukan kerana amalan kita. Sahabat tanya, termasuk engkau juga ya Rasulullah? Kerana sebaik-baik amalan adalah Rasulullah. Sebaik-baik amalan adalah Rasulullah. Kalau Rasulullah itu juga tak masuk kerana amalan dia, apatah lagi kita tuan-tuan. Sebab itu kita bila buat satu amalan, jangan over confident. Jangan terlampau yakin. Jangan kita ujub. Jangan kita gurur dengan amalan kita. Jangan. Kita doa kadang-kadang bila kita buat amalan, kita besar diri. Kita kadang-kadang bila kita boleh semayang 5 waktu, boleh baca Al-Quran, boleh semayang duha, bila boleh sedekah, boleh pergi buat umrah haji, boleh buat apa-apa amalan, kita rasa besar, kita rasa hebat, sehingga kita tertipu menyebabkan kita rasa, kita akan masuk ke dalam syurga dengan amalan kita. Kata Nabi, tak. Wala ana. Aku pun tidak masuk ke dalam syurga kerana amal, tetapi illa ayyataghammadani Allahu bifadlin wa rahmah. Tapi kita masuk ke dalam syurga kerana rahmat Allah. Nampak? Demikian juga dalam hadis yang diriwayatkan oleh At-Tabarani. Hadis yang sama, kata Nabi, la yadkhulul jannah ahadun bi'amalihi walakin birahmatillah. Tidak masuk ke dalam syurga seseorang itu disebabkan oleh amalannya, tetapi disebabkan oleh rahmat daripada Allah. Nampak? Jadi macam mana ni kita nak faham? Saya ringkaskan perbahasan berkaitan dengan masuk kerana rahmat Allah ataupun dengan amal ini seperti mana yang disebut antaranya oleh Al-Imam Ibnul Qayyim. Dia kata apa? Dia kata, an-najatu minan nar wa bi'afwillah. Selamatnya seseorang daripada neraka kerana keampunan Allah. Kita selamat daripada neraka ni kerana Allah ampun. Tuan-tuan percaya tak? Ada orang yang dia buat dosa, dia tak buat amal, tapi Allah ampun, dia selamat daripada neraka. Ada orang yang hidup dia bergelumang dengan dosa, kemudian Allah ampun rahmat dia, dia selamat daripada neraka. Banyak hadis kita jumpa macam tu. Sebab itu antara benda besar yang kita dambakan, yang kita harapkan daripada Allah apa dia? Keampunan Allah. Seseorang yang bila dia dapat keampunan Allah, dunia ni adalah segala-galanya bagi dia. Sebab itu tuan-tuan tengok bila Aisyah tanya dekat Nabi SAW, apa aku nak baca kalau aku jumpa Lailatul Qadar? Apa aku nak minta kepada Allah kalau aku bertemu dengan Lailatul Qadar? Nabi kata, Allahumma innaka afuun. Kau minta kepada Allah keampunan dan kemaafan. Sebab itu saya dan tuan-tuan, mungkin kita berasa besar dengan amal kita, dengan jariah kita, dengan sadaqah kita, dengan ibadah kita. Tetapi sebenarnya kita selamat daripada neraka kerana keampunan yang Allah bagi kepada kita. Dan Allah kalau dia nak ampun, dia pilih sesiapa saja yang dia nak. Sebab itu kita nampak ada orang yang bunuh 100 orang dalam hadis Bukhari masuk syurga. Allah ampun dia. Dia bunuh 100 orang. Hatta sebelum masa dia nak bertaubat pun, dia sempat lagi bunuh kawan tu. Betul tak? Faqatala fakatama amiah. Dia bunuh cukup 100. Tapi Allah ampun dia. Sejengkal saja beza dia dengan tempat dia buat jahat, Allah ampun dia. Dalam hadis Bukhari kita baca, satu orang wanita pelacur bagi minum anjing, Allah ampun dosa dia, masuk syurga. Pasal itu dalam hidup kita tuan-tuan, apa yang paling besar yang kita selalu minta? Keampunan Allah. Habis daripada semayang, astaghfirullah. Sekurang-kurangnya tidak kurang daripada 100 kali Nabi beristighfar dalam hadis Bukhari. Mudah-mudahan tuan-tuan, kita jadikan istighfar ni sebagai satu lazim, satu kemestian untuk kita. Kemudian kata Ibnul Qayyim, wa dukhulul jannati bi rahmatihi wa iqtisam al manazil wad darajat bil a'mal. Dia faham kot tu. Dia kata satu orang itu selamat daripada neraka, diampunkan oleh Allah dan dimasukkan ke dalam syurga kerana rahmat Allah. Jadi di mana guna amalan?
Kalau kita tengok apa yang disebut oleh Al-Imam Ibnul Qayyim, amalan ni membezakan darajat di dalam syurga. Itu fungsi amalan. Maksudnya kita masuk dalam syurga itu rahmat Allah nak menentukan kadar darjat kedudukan kita dalam syurga itu berdasarkan amalan kita. Itu juga apa yang disebut oleh Al-Imam Ibnul Qayyim. Ada juga yang dia kata apa? Memang kita masuk ke dalam syurga dengan rahmat Allah. Tetapi untuk kita mendapat rahmat Allah yang menyebabkan kita masuk syurga, tuan-tuan ingat ayat tu. Masuk ke dalam syurga dengan rahmat Allah. Tapi macam mana nak gapai rapat dapat rahmat Allah dengan amal kita? So apa tujuan tuan-tuan beramal? Mendapatkan rahmat Allah. Apabila kita dapat rahmat Allah, kita akan masuk dalam syurga dia. Tuan-tuan penting amal. Saya takut bukan apa. Tuan-tuan faham kata kita masuk dengan rahmat Allah, tuan-tuan tak buat amalan. Orang tanya dulu, duduk semayang lah, tak semayang lah. Semayang pun bukan sebab nak masuk syurga. Rahmat Allah. Kalau aku tak semayang tapi Tuhan rahmat aku, masuk. Hang, kalau semayang tak berhenti pun Tuhan tak rahmat, tak masuk. Jam kita. Kalut. Dia tahu, hang, aku tengok tak pergi masjid dah. Bukan masjid yang menyebabkan kita masuk syurga. Yang menentukan syurga tu rahmat Allah. Kalau Allah nak rahmat, duduk rumah pun dapat. Hang pergi masjid, kalau Tuhan tak rahmat pun tak dapat. Lepas tu aku nak buat macam mana? Hang duduk rumah macam aku. Betul. Sebahagian kata-kata tu betul. Rahmat Allah itu hak Allah. Tapi dia bagi pada siapa? Dia bagi pada orang yang taat pada suruhan dia. Tuan-tuan, saya nak bagi contoh macam ni. Ya. Kita sayang anak-anak ni tak ada sebab. Semua anak-anak kita bagi makan. Yang dengar kata kita bagi makan. Yang tak dengar kata kita bagi makan. Yang rajin kita bagi makan. Yang balok pun kita bagi makan. Betul ya? Tapi apa beza yang ketegak dengan yang taat? Yang bagus dengan yang melawan? Apa beza? Kadar kasih kita. Betul ya? Tuan-tuan sayang lain tak? Anak yang bila kita suruh dia dengar. Anak yang bila kita minta tolong, dia tolong. Anak yang bagus. Anak yang taat, kita larang, dia tak buat. Anak itu sayang kita tentulah lebih daripada anak yang kita suruh dia tak buat, yang kita larang dia buat. Doa saya, hak yang saya suruh kalau dia langgar, yang tu lagi saya sayang. Hak dengar dengar cakap sangat ni, saya tak buat nak sayang. Oh, masalah dia. Tuan-tuan faham tak? Ini kan hidup kita. Tapi kita marah-marah pun kita bagi makan ya. Nampak? Wallahu ta'ala a'lam. Yang kedua, bila kita bercakap tentang syurga, poin yang kedua, tuan-tuan kena ingat bahawa segala kenikmatan dan juga kesenangan dunia tidak boleh disamakan dan dibandingkan dengan syurga. Itu poin yang kedua. Tuan-tuan pilah mana-mana pun, tuan-tuan kata macam syurga. Macam syurga. Pi New Zealand ke, Australia ke. Ish, cantik macam dalam syurga. Ayang elok macam dalam syurga. Tak macam. Tak terbanding. Seperti mana kata Ibnu Abbas. Laisa fil jannah syai'un mimma fid dunya illal asma'. Tidak ada sesuatu pun yang sama di antara syurga dengan dunia, melainkan hanya persamaan pada al-asma, nama. Ibnu Abbas kata, hanya sama dari sudut nama benda tu. Rumman, delima, delima, delima. Pisang, pisang. Bidadari ke apakah, katil, katil, gelah, gelah. Apa lagi? Sama sebutan tu, al-asma, nama tu sama. Tetapi dari sudut hakikat dia tak, tak sama. Ha, itu apabila kita sebut berhubung dengan syurga. Perkataan Ibnu Abbas tadi diriwayatkan oleh Al-Baihaqi. Kemudian tuan-tuan hadirin mukminin, kita juga nak sebut bila tak sama, apa sahaja yang terlintas tak boleh dibayangkan. Tuan-tuan tak boleh bayang syurga tu macam mana. Mungkin orang biasa pergi tempat cantik-cantik, dia kata aku cerita ke orang. Kita boleh bayang.
Tapi yang kata syurga ni dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim, Nabi menyatakan, Allah menyebut, aku menyediakan untuk hambaku sesuatu yang mata tidak pernah melihat. Ainun. Ain, mata tak pernah tengok. Telinga tak pernah dengar. Dan tidak pernah terlintas di dalam hatinya. Nabi menafsirkan ayat surah As-Sajdah yang mana selalu kita baca tu, fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Nabi kata sesuatu yang tak pernah dilihat oleh kamu, terlintas pun tak pernah, itu nikmat syurga. Kemudian hadirin mukminin, berikutnya kalau kita tengok juga, antara contoh apa dia? Antara contoh bila kita kata cantik, sega. Siapa dia yang paling cantik, paling sega? Nabi Yusuf. Tapi kalau tuan-tuan baca surah Yusuf, tuan-tuan tak akan sega macam Nabi Yusuf. Yang ni juga salah satu penyalahgunaan ayat Quran. Ayat Quran ni memang syifa, penawar. Tapi dia kena tengok pada ayat tu. Sebab itu kadang-kadang tuan-tuan, ada orang, Tok Imam mungkin tahu kot, ada orang dia baca satu ayat, dia kata ayat ni ayat sakit pinggang. Tuan-tuan bisa tengok dah. Ayat surah Al-A'raf, ayat 69. Al-A'raf, ayat 69. Kan? Dia kata ayat ni berhubung dengan sakit pinggang. Tapi bila kita tengok dalam surah Al-A'raf, dia bukan cerita sakit pinggang. Dia cerita tentang Nabi Nuh. Dalam ayat tu Allah kata, dan kenanglah ketika Allah menjadikan kamu pengganti sesudah kaum Nabi Nuh, dan Allah telah menambahkan kamu kelebihan dan kekuatan pada bentuk kejadian tubuh kamu, yakni merujuk pada Nabi Nuh. Kenanglah akan nikmat-nikmat Allah. Tak sentuh pun tentang sakit pinggang. Keluar mai kat Tok Bomo, Tok Bomo ni baca ayat surah Al-A'raf ayat 69, ketuk pinggang, insya-Allah siapa yang sakit pinggang atau sakit buah pinggang, insya-Allah lega. Ayat apa? Ayat cerita tentang Nabi Nuh. Tengok tuan-tuan, ini juga salah guna ayat Quran. Macam Nabi Yusuf, banyak orang baca atas kepahaman apa? Cantik macam Nabi Yusuf. Sekejap lagi saya cerita sikit macam mana cantik Nabi Yusuf. Kita bagi laluan kepada azan. Sekejap lagi kita tengok betapa hebatnya syurga. Sesuatu yang kita tak boleh bayang. Ha? Mudah-mudahan Allah Ta'ala rahmat kita. InsyaAllah.
Bismillah. Tuan-tuan sikit lagi. Ada satu point ni. Tadi kita sebut syurga ni tuan-tuan tak boleh imagine. Pasal apa kita tak boleh imagine? Tak boleh khayal macam mana? Sebab khayalan kita ni dia hanya terbatas setakat apa yang kita boleh nampak. Habis sangat tuan-tuan boleh bayang tempat yang paling cantik tuan-tuan akan banding dengan apa? Tuan-tuan bisa pergi mana habis cantik? Ha, senang soalan. Soalan dia tuan-tuan bisa pergi tang mana yang habis cantik? Tuan-tuan jangan duduk habang. Kok polis pula? Kok polis ni saya tak tahu tang mana cantik kan? Mak dia johi. Dia kata saya pergi tepi sungai Santan tu pun tak sanggah lah. Oh, jam. Sungai Santan pun cantik tak sanggah lah. Artinya kita pasal tu Nabi kata mala ainun ra'at udhunun sami'at khatarin ala qalbin bashar. Kamu tak akan boleh imagine. Sebab itu orang beriman ni dunia ni tak ada apa sangatlah. Penat, letih, sakit. Tuan-tuan, siang tadi kita ada perasmian pusat dialisis buah pinggang, cuci darah buah pinggang. Saya ingat antara orang yang paling derita, yang paling Allah uji, orang yang sakit buah pinggang lah. Sebab dalam hidup dia, dia terpaksa sepanjang hidup. Sepanjang hidup. Dia kena pergi dialisis, cuci darah 3 hari dalam seminggu. Tiba-tiba mai kawan tu dia jual, dia kata, ni kalau tuan-tuan tahu, buah pinggang ni, dia sama ada dialisis atau kita dapat buah pinggang baru untuk kita transplant apa tukar kan, tukar darah tukar buah pinggang tau ni mai jual. Yang tu yang kita marah sangat tu, bukan kita tak ada soal peribadi, kita tak ada masalah, kita okey saja kan. Siapa nak jual lah, tapi bila berkait dengan agama hang boleh bubuh. Air ini daripada air gunung. Gunung pula kan. Air ini daripada air mata gunung. Air ini pernah diminum oleh puteri Gunung Ledang. Kalau dia tulis macam tu, kita tak akan kacau. Dia boleh tulis, air ini berasal daripada mata air Sultan Muzaffar Shah. Tak apa. Pasal dia tak ada kaitan dengan agama. Tapi bila dia kait dengan agama, dia kait dengan Al-Quran, di i'lan dia itu, dia quote Al-Quran dan Sunnah. Sebagai orang Islam, kita tak akan biar manusia berdusta atas nama Allah dan Rasul. Tahu dia jual buat buah pinggang? Pergi tanya orang sakit buah pinggang. Ni, makan dia punya ubat tu. Pasal tu, bila kita tengok khasiat dia, buah pinggang clear. Barah, bukan barah stage 1. Dia tulis barah stage 4. Hospital kalau stage 4 tu pun tak boleh nak buat apa. Ubat dia boleh lega. Barah, sakit pinggang, jantung tersumbat, paru-paru berayang. Kira daripada atas tu semua, sebab penyakit. Minum tu lah. Belilah makcik ni. Tu, apa? Ketua kampung segala produk. Entah tak? Dia punya tagline dia, ketua kampung segala produk. Ha. Bisa dengar tak? Ha? Jus benua Eropah, ketua kampung segala produk. Teka bila? Kan? Bila kita tengok ingredient dia lega segala penyakit. Sedangkan tuan-tuan pergi tengok punca yang orang sakit buah pinggang, pakar-pakar sakit buah pinggang kata apa? Punca utama orang sakit buah pinggang ni apa? Terlebih makan suplemen. Terlebih makan suplemen. Bukan ubat. Suplemen bukan ubat. Suplemen ni apa? Vitamin C, vitamin A. Sebenarnya kita ni, dalam hidup kita, kita tak perlu suplemen. Kalau kita makan elok, makan buah, makan buah pun tak gaduh jampi. Bismillah makan. Durian pun nak jampi. Kan? Makan. Lega sakit buah pinggang. Dahsyat. Saya kata kalau ubat hampa boleh lega sakit buah pinggang, ayat, of course lah jampi kan.
Tutup pusat dialisis. Ni kita nak kena buka lagi. Hadirin mukminin, jaga-jagalah dengan orang yang menggunakan agama di akhir zaman. Baik. Kemudian tuan-tuan, saya nak cerita tadi, kita paling elok dalam dunia ni Nabi Yusuf. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam kata apa? Nabi kata fa idza ana bi Yusuf. Nak habaq kata Yusuf ni sangat segak. Nabi Yusuf alaihi salam. Huwa qad u'tiya. Qad u'tiya. Yusuf ni Allah Taala telah bagi pada dia syatral husn, setengah daripada segala kecantikan. Cantik tak Nabi Yusuf ni? Ha. Tu kira manusia yang kita pernah tengok, bukan kita pernah tengok, manusia yang tercantik yang kita pernah tengok. Tuan-tuan, tengok. Bila kita baca kisah Nabi Yusuf, bila depa tengok Nabi Yusuf, ni dunia, dunia Nabi Yusuf ni di dunia. Depa tengok Nabi Yusuf di dunia yang segak tu, apa depa buat? Terhirih tangan. Tuan-tuan biasa tengok. Hirih tangan ni. Masa depa hirih tangan tu depa tak rasa. Pasal apa? Pasal segak Nabi Yusuf. Di mana tu? Di Mesir, bukan di syurga, di dunia. Tuan-tuan tengok siapa yang hirih tangan. Mana ada. Hirih tangan pasal tak elok banyak. Hirih tangan pasal muka tak elok. Hirih tangan. Sebahagian ahli tafsir kata, ada wanita yang mati terus. Sebahagian ahli tafsir kata, ada wanita yang bila dia tengok Nabi Yusuf, dia naik gila, mati. Punya segak. Tu dia. Ha. Punya sakan tu. Tu baru setengah. Tuan-tuan boleh bayang nak bidadari macam mana? Boleh bayang bidadari? Tak boleh bayang. Bidadari ni di dunia ke di syurga? Bidadari di syurga. Benda yang kita tengok di dunia ni pun hirih tangan. Tuan-tuan boleh bayang kalau kita, benda di dunia pun kita hirih tangan. Hirih tangan sampai terluka. Tuan-tuan bayang kalau kita tengok di syurga. Pasal itu tuan-tuan sabak sat saja. Sabak sat tu maksud saya apa? Saya tahu kadang-kadang dalam hidup kita, bila kita beribadah, bila kita berjuang dalam hidup kita, akan mari rasa kita lemah. Akan mari kata kita down. Akan mari rasa kita apa, slow. Man. Saya tahu. Kerana saya juga. Kerana kata Nabi, li kulli amal syirrah. Wa li kulli syirrah fatrah. Saya tahu tuan-tuan semangat-semangat. Kadang-kadang saya, ustaz minta cuti sat sehari dua. Okey, tak apa. Pi. Ustaz minta sat rehat sehari dua. Kadang-kadang masjid pun kita miss sehari dua. Kadang-kadang ada perasaan itu. Sebab itu kadang-kadang bila kita kuliah, kita bakar semangat sikit. Bukan apa? Supaya kita kekal istiqamah. Kerana Nabi bagi tahu setiap benda yang ada semangat akan ada futur. Akan ada masa kita down. Orang putih kata, ada masa kita rasa lemah. Ada masa kita rasa jemu. Tuan-tuan jangan main-main. Sebab itu agama ni, hidup ni ada masa dia. Kita mengaji, kita bersama keluarga, ada kehidupan ya. Agama bukan suruh kita ibadat siang malam. Agama bukan suruh kita mengaji siang malam. Agama bukan suruh kita zikir siang malam. Kerana manusia itu ada kehidupannya. Nabi kata dekat Huzaifah ibnul Yaman, Nabi kata sa'ah innaha sa'ah sa'ah. Perkataan yang Nabi guna, sa'ah sa'ah. Huzaifah, hidup ini sa'ah sa'ah. Sebab itu kadang-kadang tuan-tuan pergi bercuti kerana itu adalah hidup. Anak-anak ajak pergi cuti, pergi lah. Tak payahlah duk minta izin kat ustaz. Ustaz ni anak-anak pergi ajak Terengganu, boleh tak pergi? Ustaz kata pergi, nak masuk neraka hampir. Tak tahu, kita pun tak pergi. Dapat mesej ustaz cuti 3 hari. Atang dia masuk syurga, atang kita neraka. Kehidupan. Sebab tu kadang-kadang ada orang sambut apa hari jadi walaupun ada pertikaian. Bagi saya itu tidaklah sambut hari jadi, sambut adalah anniversary. Kerana itu kehidupan. Walaupun dia kata Nabi tak buat, itu bukan ibadat. Ulang tahun tak ada siapa. Abang, sembahyang apa 2 rakaat? Sembahyang sunat ulang tahun. Hang pun buat 2 rakaat. Kita tak ada buat ibadah, kita beli kek.
Kan? Lepas tu kita buat makan sikit, kita tangkap gambar sikit, kita bagi kata-kata semangat. Kerana setiap hubungan itu ada pasang surutnya. Hatta rumah tangga Nabi juga ada turun naiknya. Maka bila kita mengaji agama ni, kita tahu agama tu cantik. Dia raikan kehidupan. Aisyah pergi masjid, tengok ada orang duk bermain pedang. Ada orang duk buat pertunjukan kesenian. Dia teringin tengok. Dia wanita muda. Dia ada keinginan nak tengok hiburan. Dia letak dagu dia, pipi dia di atas bahu Nabi. Tungkat tengok. Nabi tak kacau. Nabi kata, pergi balik. Apa ni? Tengok-tengok lara. Pergi balik baca Quran tu. Kerana Nabi faham manusia. Lepas tu Nabi tanya, cukup Aisyah? Nabi tanya, tuan boleh bayang. Cukup Aisyah? Cukup. Okey. Nabi. Tiba-tiba boleh lelaki kita. Ambu. Tengok drama pun cekah. Tutup! Tutup! Hati ini hidup. Itu kadang-kadang tuan-tuan, tua-tua payahlah kan. Muda-muda mungkin dia nak bawa bini dia pergi tengok baru wayang ke apa. Pergi ya. Wayang tu tak salah kan. Cuma bawa bini kita, jangan bawa bini orang. Itu ya Tok Imam. Tok Imam gelap tu kan okey ya. Jangan Tok Imam berstres. Hidup. Pasal tu saya kata tuan-tuan, demikian hidup. Dalam syurga macam mana? Baik kita tengok. Dalam syurga. Last. Point lah. Ni tuan-tuan nak balik esok, nak pergi kuliah subuh kan. Last. Saya pun nak berhenti lah. Dalam syurga, manusia akan hidup mengikut kehendak syahwat. Dalam Quran Tok Imam kan ada ayat walakum ma tashtahi. Quran kata bagi mereka itu apa yang mereka nak. So dalam syurga esok manusia akan enjoy life. Tapi itulah, pasal itu kita kata kerehatan, kemenangan, ketenangan, kebahagiaan, kejayaan yang sebenar-benarnya apabila langkah kaki kita memijak setapak di atas lantai syurga. Itulah makna rehat yang sebenar. Kerana Nabi tak pernah berehat di dunia ni. Jadi apa? Nampak? Satu. Nampak? Dalam hadis Nabi kata apa? Al-mu'min. Ini saya cerita pergilah tuan-tuan nak bagi semangat masuk syurga . Al-mu'min idhashtaha al-waladu fil jannah kana hamluhu wa wad'uhu wa sinnuhu fi sa'ah wahidah kama yashtahi. Ada orang bila dia masuk dalam syurga, dia teringin ada anak. Mungkin di dunia dia tak kahwin. Mungkin di dunia dia tak ada rezeki nak dapat anak. Mungkin di dunia anak dia meninggal ketika kecil. Jadi dia tak dapat anak. Banyak sebab lah. Ada orang tak kahwin. Ada orang kahwin tak ada rezeki nak dapat anak. Ada orang yang mungkin anak dia mati ketika kecil. Dia tak ada nikmat untuk membesarkan anak dia. Macam-macam lah. Dalam syurga kalau dia teringin nak dapat anak, Allah kata apa? Nabi kata apa? Bila dia lintah ni, terlintah nak dapat anak, terus hamil isteri dia. Terus beranak, terus besar. Kita yang tak mau beranak ni, bukan kita lah. Kita yang tak mau beranak ni pasal apa? Duk fikir nak belur. Kan? Siapa-siapa yang nak dapat anak, aduh. Nak kena pergi duduk cucuk pula. Celah-celah tu demam pula. Sebab itu, bila tuan-tuan, saya, tapi semangat tuan-tuan kadang-kadang menikah. Tuan-tuan menikah. Mau anak . Rezeki ambil . 90 duduk pergi satuan PIBG tuan-tuan. 90 pergi duduk mesyuarat PIBG orang lantik jadi AJK makanan. Nak isi borang kehadiran pun orang tunjuk saya tangan ni tuan. Semangat. Itu saya melawak . Nak pergi lam mengantuk . Okay. Terus nampak tak dalam syurga Allah Ta'ala tak pasal apa? Pasal kalau dia mengandung 9 bulan beranak kecil pun semua tu susah. Dalam syurga tak ada perkataan susah. Pasal tu ada kadang-kadang orang kata kita mau kalau jadi lagu lembu pun syok. Tengok beranak-beranak terus bangkok berjalan terus. Bisa tengok ada lembu. Lembu keluar-keluar tu dia jatuh saat jatuh pergi berjalan lepas. Jenuh kot nak kita nak anak tu pula tak larat . Baik. Ni lagi satu cerita yang menarik. Kot-kotlah tuan-tuan ada teringin apa-apa di dunia tu tak ada buat. Pasal dalam syurga ni tak ada halal haram. Kotlah ada benda tuan-tuan teringin tengok dalam hadis. An-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yawman yuhaddith wa 'indahu rajulun min ahli badiyah. Nabi duduk bersembang dengan sahabat, ada satu orang badui. Hadis ni diriwayatkan oleh
Kalau kita tengok Bukhari yang tadi, Ibnu Majah, Ibnu Majah yang Nabi kata beranak besar terus, tak ada mengandung, beranak terus sekelip mata. Yang ni Bukhari. Nabi duduk sembang-sembang, ada satu Ahlul Badiah, orang kampung ulu, orang darat kita panggil kan, Banat tu kat darat. Anna rajulan min ahli al-jannah id ta'adhana rabbahu fi dhar'. Dia tanya dekat Rasulullah ni, nak tanya sikit. Agak-agak esok kalau kita masuk dalam syurga, habak kat Tuhan kata kita nak cucuk tanam, tanam padi ke tanam apa, Tuhan nak bagi ke? Kita kalau tengok atas bawah, mungkin tak makan kismis kot. Atau mungkin tak minum air coklat kot. Pasal nampak benak semacam. Dia tanya soalan tu. Dia kata boleh dah masuk esok nak minta nak pergi tanam aru manis ke apa kan. Mungkin tu macam saya teringin nak tanam durian kan. Tapi duk tanya apa orang tanam durian 6 tahun, 7 tahun. Dia tak pergi kedai beli ya. Dia tanya Nabi. Alasta fi ma syi'ta? Qala bala, walakinna uhibba an adra. Qala fabadara fabadara tarf nabatu wastiwa'uhu wastihsaduhu. Nabi kata, bukankah semua benda hang dah dapat? Hang nak cucuk tanam buat apa lagi? Macam orang kata kan, benda boleh beli nak tanam buat apa? Betul tak? Dia tahu hang tanam apa ni? Tanam cabai. Benda boleh beli nak tanam buat apa? Tengok-tengok dia minta cabai je dah. Benda dalam syurga kan, semua dapat. Teringin mutabak dapat. Teringin nasi kandang dapat. Teringin terian D24 dapat. Nak tanam buat apa? Benda boleh dapat. Macam saya, sebatang pokok arum manis pun tak ada. Tapi tak termakan. Sampai jual pulak setengah. Durian macam tu juga. Durian sebatang pokok pun tak ada. Tapi tak larang makan. Kampung, kahwin, semua. Kan? Jadi buat apa nak tanam kalau benda boleh beri kan? Dah tanam mesti orang tanya, ustaz ada durian? Ada. Tak payah bagilah kat ustaz, dia pun ada. Tak, saya tu tak tanam. Yang ni dia panggil politik. Baik. Sambung balik. Lalu dia kata apa? Dia kata, dia cerita, dia nak rasa tau. Yang ni betul tak? Kadang-kadang manusia dia mampu untuk beli. Dia ada duit. Tapi pasal apa dia tanam? Kerana dia nak rasa feel tanam tu. Kenikmatan tanam tu. Ini yang dialami oleh kawan ni lah. Nampak? Kadang-kadang kita memang, tapi dia kata saya saja tanam bukan nak makan ni, bagi keluar peluh sikit, syok boleh tengok, besar boleh jurui, ada benda nak buat. Nampak tak? Kadang-kadang kita buat bukan kerana kita nak, tapi kerana kita nak passion, orang putih kata. Kerana kita nak penuhi syahwat kita. Itulah apa yang kita buat dalam syurga. Jadi, tapi dalam syurga ni Allah Ta'ala tak mau bagi kita susah. Tanam, nak kena pergi racun, nak kena nur, kenyah kan? Nak tunggu berbuah, lepas tu dah berbuah nak balut, lepas balut nak macam-macam, kenyah. Allah kata, tau anak benih, terus keluar buah. Itu dia tuan-tuan. Esok dalam syurga, siapa yang jenis kaki pertanian ni, dia tau anak benih, terus keluar buah. Banyak perlung mana Tuhan nak bagi? Dia tanya, berapa perlung nak? Hadirin mukminin, demikianlah apa yang Allah Ta'ala sediakan untuk kita. Dan akhir sekali dalam hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari, Allah Ta'ala kata dekat kita orang syurga ni, Allah kata apa? Allah kata tamanna. Allah kata kat ahli syurga, tamanna. Berangan. Apa? Berayan. Apa? Berangan lah, tamanna. Ni apa? Berangan-angan lah, tamanna. Fayatamanna hatta idza qata'a umniyyatuhu. Qala Allah azza wa jalla. Dia pun berangan. Tuan-tuan kan berangan macam-macam kan? Berangan, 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 berangan. Dalam syurga tuan-tuan, semua angan-angan itu mustajab. Sehingga takut nak berangan-angan. Di dunia, pasal itu kita kalau di dunia kita terlepas, kita tak dapat. Tidak seperti, di dunia kita tak bahagia. Di dunia mungkin tidak seperti yang kita, kita mungkin teringin nak rumah macam tu, kita tak dapat. Kita mungkin teringin kenderaan macam tu, kita tak dapat. Sampai kemati, dia jadi angan-angan. Lah kali beli kereta kecil tu, yang lebih kurang. Jadilah. Tak beli-beli hok betul, beli hok yang nak betul. Tapi, dunia. Orang beriman dia tahu, ada satu kehidupan lagi lebih besar. Syurga Allah Ta'ala. Sebab itu saya selalu nasihat diri saya. Perbalahan, perkelahian, pertelingkahan di antara manusia ni untuk bawa kita ke mana?
Tuan-tuan mengaji untuk pergi mana? Tuan-tuan kadang-kadang buat amalan, kena tanya untuk pergi mana? Kalau semua orang boleh jawab untuk masuk syurga, dia akan lapang dada dia. Mudah-mudahan Allah Ta'ala rahmat saya dan tuan-tuan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.